KPM. Dulu aku dicoretkan di dalam manuskrip usang. Di merata tempat disimpan aku. Kini aku terbiar sepi. Tidak dipedulikan lagi. Dulu semuanya memanggil aku Jawi, Jawi, Jawi. Kini semuanya mengejar Rumi. Semuanya Rumi. Aku pasrah. Aku ialah tulisannya hampir mati. Mati di tangan bangsaku sendiri. Ingat, jika aku mati, aku takkan kembali lagi. Aku pasrah untuk mati dan mati. Jawi, Jawi, Jawi. Jangan mengeluh. Aku ada. Aku setia padamu sampai mati. Itu dia. Bersemangat saya rasa, ya Allah, kan membara-bara cikgu. Dengan apa yang penyampaian daripada cikgu tadi berkenaan dengan puisi yang sungguh indah. Baik, kepada anda semua, selamat datang. Anda sedang menyaksikan Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi untuk jam 9 pagi ini. Dan yang pasti macam saya sebut tadi, kita nak belajar berkenaan dengan sejarah. Tapi sebelum itu cikgu, tak kenal maka tak tahu. Bila tak tahu, bagaimana kita nak bercinta? Kita saksikan dulu profil guru yang bersama kita pada hari ini. Kita saksikan video ini. Baik, itu dia Cikgu Ahmad Baihaqi. Assalamualaikum Cikgu. Cikgu sihat Cikgu? Alhamdulillah sihat. Penyampaian yang sangat-sangat beremosi pada pagi ini. Dan Cikgu, tapi sebelum tu suka kita nak ingatkan kepada diri kita dan juga anda semua yang menonton, yang mana kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu yang mana kita belum lagi menang. So kita kena hashtag kita, jaga kita untuk memainkan peranan sama-sama nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Kami dah jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Tadi Cikgu pun dah pakai pelitup muka, cuma nak buka tadi sebab kena puisi. Saya pakai lagi, dan sekarang cikgu saya nak bawa cikgu ke meja keramat cikgu untuk sama-sama kita gunakan gel pembasmi kuman untuk kita nak sama-sama orang kata apa menjaga kebersihan diri kita. Mungkin anda di rumah kalau tidak ada gel pembasmi kuman, boleh gunakan air dan juga sabun untuk sama-sama kita menjaga kebersihan diri kita. Baik, setelah kita dah sanitize, kita boleh buka pelitup muka. Ingat seperti biasa, jangan buang merata-rata, sekali pakai sahaja. Kalau nak buang, buang dalam tong sampah, ataupun mungkin tak ada tong sampah berdekatan, simpan dalam saku terlebih dahulu, kemudian baru buang pada tempatnya. Baik, cikgu. Kan hari ni pasal sejarah, saya cikgu pun segar hari ni berbaju Melayu kan, dengan tengkoloknya, kena dengan jiwa sejarah itu sendiri. Baik cikgu, saya nak jemput rakan-rakan kita yang akan bersama-sama untuk subjek kita pada pagi ini, sejarah. Rakan-rakan daripada SMK Mahmud Raub Pahang. Ini semua pelajar-pelajar cikgu kan? Pelajar-pelajar saya. Itu dia, dah pun berada bersama kita. Assalamualaikum, apa khabar? Salam sejahtera kepada kesemuanya. Sihat ke? Boleh unmute mic? Alhamdulillah, sihat. Baik, kita nak berkenal-kenalan tadi cikgu, boleh tak? Boleh. Kita nak kenal dengan pelajar-pelajar. Kita nak mulakan dengan Amirta. Silakan Amirta. Selamat sejahtera, nama saya Amirta Lamid dari SMK Mahmud. Baik, terima kasih Amirta. Seterusnya Atira, silakan Atira. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Atira Matishah dari SMK Mahmud. Okey, baik, terima kasih Atira. Seterusnya Puteri Nur Syahanim. Silakan Puteri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Puteri Nur Syahanim dari SMK Mahmud. Baik, kalau kita tengok satu-satunya kumbang yang ada, kita persilakan Suhairil. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Syair bin Sahimi dari SMK Mahmud. Baik, terima kasih banyak. Seterusnya Nur Erina. Silakan Erina. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Erina Juin daripada SMK Mahmud. Baik, itu dia. Semua dah ready untuk belajar kelas sejarah kita pada pagi ini? Kalau dah ready, angkat double thumbs up. Dekat saya nak tengok sikit. Itu dia, semua ceria cikgu dah tak sabar nak belajar. Kalau kita tengok sebut pasal sejarah ni, orang biasanya dalam kepala ni dia mindset alamak susahnya sebab nak kena ingat fakta-fakta sejarah tu cikgu. Benda-benda tu mungkin agak complicated lah pada setengah orang. Baik, kita nak tahu juga sebelum kita nak tanya cikgu berkenaan dengan topik yang kita nak tekankan pada pagi ini, kita nak tengok juga apa pandangan rakan-rakan kita dekat luar sana berkenaan dengan subjek dan juga topik yang kita akan belajar pada pagi ini. Kita saksikan dulu video ini. Pada pendapat saya, sejarah Kesultanan Melayu ini perlu lebih dipelihara dan lebih banyak lagi kajian yang perlu dibuat supaya kita dapat memahami dan menghayati kegemilangan Kesultanan Melayu ini. Pada pandangan saya, tulisan Jawi sesuatu yang sangat unik dan dia sama macam kaligrafi Cina bagi saya. Ianya perlu dipelihara dan diletakkan pada tahap yang sepatutnya untuk kita iktiraf. Dan semua orang patut membudayakannya supaya ia tidak hilang di telan zaman. Pada pendapat saya, bahan atau sumber alam kita ini masih lagi boleh dikomersialkan dalam kuantiti yang agak terkawal. Dan dia boleh jadi satu punca pendapatan untuk rakyat kita. Dan saya sangat berbangga kerana kita ada hasil khazanah alam yang sangat kaya seperti rotan, dama, sarang burung dan lain-lain. Itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek dan juga topik yang kita akan belajar pada pagi ini. Baik, cikgu, kita nak tahu juga cikgu, apa yang nak ditekankan dalam subjek sejarah dengan topik kita warisan KMM, persuratan dan ekonomi ni cikgu? Ya, baik. Dalam tajuk ini di depannya jangan kita terkeliru, iaitu warisan Kesultanan Melayu Melaka. Hari ini kita tidak membincangkan tentang Kesultanan Melayu Melaka, tetapi bagaimana Kesultanan Melayu Melaka yang hebat itu, asas yang sudah dibina, disambungkan pula oleh kerajaan-kerajaan Melayu yang lain. Yang akan kita bincangkan nanti dalam beberapa aspek. Kerana kekangan masa, kita akan lihat kepada dua perkara, iaitu dalam bidang persuratan dan juga ekonomi. Itu dia. Baik, bila sebut pasal sejarah ni cikgu, kita belajar secara tak langsung supaya kita tidak mengulangi kesilapan yang pernah dilakukan sebelum ini, ataupun kita akan ambil kejayaan-kejayaan mereka terdahulu untuk kita teruskan dan kesinambungan kejayaan mereka dalam kehidupan kita. Baik cikgu, kita nak berhenti rehat seketika. Kita nak bagi ruang dan peluang kepada rakan-rakan kita, adik-adik kita dekat rumah. Readykan pen, buku nota anda dan juga buku teks untuk kita sama-sama belajar dan juga ulang kaji. Kejap lagi kita akan bersama dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik, kita bersama dengan cikgu kita, Cikgu Ahmad Baihaqi Muhammad Yunus, guru sejarah daripada SMK Mahmud Raub Pahang. Dan cikgu, seperti kita maklumkan sebelum ni juga, yang mana kita road tu sambutan Hari Guru 16 Mei, kita dapat kiriman ucapan Hari Guru daripada rakan-rakan ataupun pelajar-pelajar seluruh Malaysia secara ikat, yang mana sekarang dihantarkan kepada kita. Ini ditulis oleh adik kita, dia kata, jasamu sangat berharga dalam mendidik kami. #Terima Kasih cikgu. Itu dia ya. Ada juga dihantarkan secara fizikal, dan kita ini satu budaya yang seronoklah sebab kita menghormati dan juga mengapresiasi guru-guru kita walaupun di mana pun kita berada. Baik, cikgu, kita nak teruskan kelas kita cikgu untuk subjek sejarah dengan topik kita persuratan dan ekonomi. Kita fokuskan pada pagi ini. Silakan cikgu. Ya. Baik, terima kasih Azhar. Ya, saya mulakan kelas kita pada hari ini. Kita akan lihat kepada aspek persuratan. Pertama, di depan cikgu ini ada satu diorama yang cikgu cipta khusus ya untuk kita menilai beberapa perkara dalam topik ini. Baik, sebelum itu cikgu nak minta respon daripada anak-anak murid daripada SMK Mahmud. Apa yang anda lihat di depan ini pada diorama yang cikgu bawa? Silakan, siapa nak mencuba nasib? Ya. Siapa yang nak mencuba? Ada cikgu, Puteri Hanim cikgu. Ya, Puteri Hanim. Silakan Puteri. Saya nampak dekat situ ada peta Malaysia dan separuh daripada Selat Melaka. Oh, peta Malaysia dan juga separuh daripada Selat Melaka. Ya, okey, betul ya. Saya ingatkan dia nak jawab bendera Pahang cikgu. Oh, dia mungkin dia tertarik dengan ombak-ombak ni ya. Ya. Baik cikgu. Silakan cikgu. Kita tengok atau ada lagi yang nak respon atau berikan idea tambahan. Silakan. Baik, silakan. Siapa dia? Suhairil cikgu. Suhairil, silakan. Saya nampak ada bendera Terengganu, bendera Perak, bendera Pahang dengan bendera Selangor cikgu. Ya, betul ya. Jadi ini ialah bendera negeri semasa. Yang kita nak bincangkan hari ini ialah dia tidak sama dalam konteks masa. Hari ini pihak penjajah British dia telah melakar peta, ya, maka terbentuklah negeri. Konsep yang kita bincangkan hari ini ialah sebelum adanya sepadan yang dilukis, kita bincangkan tentang kerajaan-kerajaan negeri Melayu yang mempunyai beberapa identiti yang kita nak bincangkan hari ini, antaranya ialah dalam bidang persuratan. Jadi kita akan mengikut urutan ya, bermula daripada kerajaan Pahang, kerajaan Perak, kerajaan Terengganu dan kerajaan Selangor. Kita menilai kepada tarikh dan juga umur dia. Baik, saya mulakan yang pertama. Jika kita boleh lihat di slide. Okey. Baik, ini permulaannya, tajuk kita. Saya terus saja ya Azhar. Baik. Dalam bidang persuratan ini kita kena faham apa itu persuratan ya. Ramai yang tertanya-tanya. Persuratan ini ialah kerja-kerja menulis ya, sastra ya, penulisan puisi, prosa, nazam dan sebagainya yang ditulis dalam bentuk manuskrip ataupun dalam bentuk kitab yang belum lagi diterbitkan. Jadi usianya mungkin memakan masa beratus tahun ya Azhar. Jadi kita akan lihat kepada beberapa aspek. Hari ini kita nak fokuskan tiga saja, iaitu yang pertama karya sejarah, yang kedua kita akan lihat kepada karya perubatan, yang keempat yang ketiga ialah kita akan lihat kepada sastra rakyat. Baik. Saya pergi kepada yang pertama dahulu. Kita bermula dengan kerajaan Pahang ya. Kerajaan Pahang dia mempunyai sumber atau teks sejarah sendiri, iaitu dinamakan Hikayat Pahang. Pengarangnya ialah Haji Muhammad Noh dan dia mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Pahang pada abad ke-19. Kemudian kita lihat kepada kerajaan yang kedua, iaitu kerajaan Perak ya. Kerajaan Perak ini teksnya ialah Misa Melayu, ditulis oleh tokoh yang sangat masyhur namanya Raja Chulan ya. Juga mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Perak pada abad ke-18. Yang ketiga, ini cukup unik ya, iaitu kerajaan Terengganu. Namanya ialah Syair Tawarikh Zainal Abidin ketiga. Bunyi Arab sikit lah. Dia ada unsur-unsur Arab cikgu. Ya, betul. Sebab syair ini hadir daripada negeri Arab itu sendiri. Pengarangnya ialah Tengku Dalam Kalthong dan mengisahkan tentang sejarah Kesultanan Terengganu. Baik, yang keempat ialah kerajaan Selangor, iaitu teksnya Kenang-Kenangan Selangor, juga mengisahkan tentang kesultanan atau kerajaan negeri tersebut. Apa yang menarik di sini ialah semuanya ditulis dalam tulisan apa agak-agak Azhar ya? Saya tahu cikgu. Ya, silakan Azhar. Dalam tulisan Jawi cikgu. Ya, betul, tepat sekali. Takut tertukar dengan tulisan Tamil ya. Kita menulis kita manuskrip ini ditulis dalam bentuk tulisan Jawi. Baik, sebelum kita lihat di sini ya, kita boleh lihat di sini ialah contoh ya, Syair Tawarikh Zainal Abidin ketiga. Dia ditulis dalam bentuk yang unik ya. Biasanya kita baca buku sejarah macam buku novel saja. Tetapi Syair Tawarikh Zainal Abidin ini ditulis dalam bentuk syair ya. Saya nampak ada yang melambai-lambai di situ. Ada yang nak tanya soalan ke? Ya. Anak murid? Okey, Amirta cikgu. Amirta anak perempuan M. Ramesh. Silakan. Tanya cikgu. Syair Tawarikh Zainal Abidin tu macam syair yang selalu kita belajar ke cikgu? Ya, bagus soalan tu. Boleh saya jawab, Pak Azhar? Boleh, silakan cikgu. Baik. Syair Tawarikh ini dia dalam bentuk syair seperti yang anak-anak murid semua belajar dalam prosa bahasa Melayu. Tetapi uniknya kita bincangkan hari ini, syair ini ialah mengisahkan tentang kisah sejarah. Jadi mungkin kita boleh tengok contoh atau video yang kita datangkan khas daripada SMK Mahmud Raub. Okey, baik, kita saksikan. Yang berlaku di dalam riwayat masa mengarang ini kaya di dalam kota istana Mazia dengan di dalam susah berpayah Zainal Abidin Sultan bernama badannya hebat tiada umpama seperti dia seorang tak sama perangainya lembut selama-lama ulah dia Atirah namanya. Betul tak cikgu? Betul lah. Itu dia kata syair syair. Atirah, boleh tak belanja live sikit Atirah? Kita dengar. Saya dengar kan ini macam sama kan. Okey Atirah, belanja sikit live Atirah syair. Hal yang berlaku di dalam riwayat masa mengarang ini kaya. Wow, itu dia. Baik, terima kasih Atira. Wah, bukan biasa-biasa anak pelajar cikgu ni. Baik cikgu, kita dah dengar itu bentuk-bentuk syair. Itu namanya Irama Siti Zubaidah. Irama Siti Zubaidah. Dia ada banyak irama syair. Inilah bentuknya syair yang tadi dalam Terengganu punya kan. Kalau kita lihat di situ dia membincangkan tentang Sultan Zainal Abidin kalau saya boleh syair Tawarikh Sultan Zainal Abidin. Sultan Zainal Abidin Baik. Baik cikgu, kejap lagi cikgu kita nak sambung. Saya pun nak cari ilham kejap, nak buat syair jugalah kan, khusus untuk subjek kita hari ini. Tapi kita dah berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Kita kembali bersama saya Azhar Hilmi, host anda. Tak jadi pula saya punya syair. Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kita masih berbicara ataupun belajar berkenaan dengan subjek sejarah, persuratan dan juga ekonomi. Baik cikgu, kita nak teruskan sesi kelas kita berbagi ni cikgu. Silakan cikgu. Tapi irama tadi boleh dikomersialkan, dia jadi irama baru namanya Irama Azhar. Okey, baik. Saya teruskan Azhar ya. Silakan cikgu. Baik, tajuk kita yang kedua ialah kita nak lihat dalam aspek ekonomi ya. Dalam aspek ekonomi ni kita lihat kepada dua perkara lah ya. Yang pertama ialah dari sudut pelabuhan. Jika kita lihat Kesultanan Melayu Melaka, pelabuhannya sangat hebat ya, dengan undang-undang lautnya, dengan jawatan syah bandarnya, dengan kemasukan pedagang yang sangat hebat. Sebenarnya pelabuhan ekonomi ini juga disambung oleh kerajaan Melayu yang lain ya. Jika kita lihat di sini pada diorama ini ya, kita lihat ada Selat Melaka seperti yang disebut oleh Puteri tadi ya. Ini ialah laluan perdagangan antarabangsa ya. Dan itulah bila kita lihat kepada tajuk ini, kita akan nampak yang pertama ialah kawasan-kawasan yang berhampiran dengan Selat Melaka ini sangat maju berbanding dengan kerajaan Pahang yang agak jauh sedikit dan belum diteroka pada waktu ini. Dan jika kita lihat Kesultanan Perak ini, pelabuhannya seperti Kuala Sungai Perak ya, dan juga di pelabuhan di kerajaan Selangor serta kerajaan Terengganu, kemudiannya juga berkembang menjadi pelabuhan entrepot. Jadi satu warisan sejarah daripada Kesultanan Melayu Melaka yang kita boleh lihat ialah dalam aspek pelabuhan. Jadi banyaklah perkara-perkara yang didagangkan seperti yang ada di depan ini. Itu dia. Ya, saya bawa khas ni ya. Ada yang saya petik belakang rumah, ada yang saya korek di belakang rumah ya. Jumpa saya bawa di sinilah. Itu dia. Ya. Semata-mata nak bersama dengan pelajar-pelajar kita. Betul. Jadi kita akan lihat kepada aspek yang kedua Azhar. Jadi di depan ini ada bahan relia, bahan maujud ya. Selalu kita tengok gambar, cikgu bawa yang real baik. Di depan ini kita akan lihat kepada tiga buah negeri. Kerana negeri Pahang ini dia belum diteroka sepenuhnya. Jadi kita akan lihat kepada kerajaan Perak dahulu ya. Aktivitinya ialah aktiviti pelombongan bijih timah dan juga mengusahakan hasil laut ya. Tak naklah saya bercakap seorang ya. Saya nak tengok anak-anak murid daripada SMK Mahmud, dia nampak dah apa di depan saya ini. Ada siapa-siapa nak cuba tak? Okey, siapa yang nak cuba? Pelajar-pelajar SMK Mahmud. Ada cikgu Atira, cikgu. Tapi Atira kena jawab dalam syair, Atira. Nak ada syair. Guna. Baik, Atira, silakan. Atira. Saya nampak kat situ kalau hasil pelombongan, ada emas, ada besi, biji timah. Kemudian kalau hasil mengupas hutan pula, saya nampak di situ ada rotan, ada mengumpul atau mengambil sarang burung layang-layang. Ya, betul ya Zahar. Yang ini sarang burung layang-layang betul ni saya bawa ya. Saya bagi ke Zahar satulah ya, balik buat rebus. Saya tak tahu nak masak macam mana, mungkin boleh buat berbuka puasa ya. Baik, itu ini real cikgu ya. Ini real eh? Real, ada bulu burung lagi dekat situ ya. Ini package siap. Terima kasih cikgu. Siap ya. Baik, yang kedua kita lihat kepada kerajaan Terengganu ya. Kerajaan Terengganu dia ada aktiviti tanaman, saya tak nak sebut ya, saya nak suruh pelajar saya teka. Yang kedua ialah pelombongan emas juga ya. Jadi siapa nak cuba di sini, kaitkan bahan relia di sini dengan hasil ekonomi kerajaan Terengganu. Ada siapa nak cuba? Baik, siapa yang nak jawab? Amirta cikgu. Amirta ya. Amirta, silakan. Amirta ya. Kalau kegiatan pelombongan sama macam tadi, ada hasil biji timah. Kalau lada hitam seperti yang di atas meja tu macam lada hitam dengan rempah ratus. Rempah ratus ya. Rempah ratus. Saya nak beritahu satu fakta menarik ya Azhar. Rempah ratus ni macam petroleum sekarang. Siapa yang ada petroleum dia kaya. Ya, zaman dahulu kita kawasan alam Melayu ini sangat kaya dengan rempah ratus, sebab itu kita lihat Melaka itu sangat kaya sebenarnya. Sangat besar empire dia kerana antaranya ialah bahan rempah ratus dan juga hasil hutan ya. Baik, yang ketiga kita nak lihat kepada kerajaan Selangor ya. Kerajaan Selangor kita ada aktiviti pelombongan tanaman padi dan juga buah-buahan. Siapa nak cuba di sini ya, kaitkan bahan relia ini. Airin cikgu. Melambai dari jerantut ya. Silakan dari jerantut Airin. Silakan Airin. Saya nampak dekat situ ada pelombongan biji timah, tanaman padi, buah-buahan dan sayur-sayuran. Itu baik. Semua Airi nampak makanan je cikgu. Ya, ini padi betul ya. Padi betul ya. Jadi saya boleh rumuskan begini. Yep. Tajuk ekonomi sara diri dan jual beli ni begini. Masyarakat alam Melayu mereka sudah mengusahakan kegiatan ekonomi, yep, cuma untuk keperluan diri sendiri. Dia belum lagi ekonomi dagangan. Ekonomi dagangan ini dibawa oleh British ya. Jadi ada lebihan barulah mereka akan berjual beli. Jadi so fokusnya adalah dia akan ambil ataupun ditanam untuk diri sendiri terlebih dahulu. Ya, betul. Untuk digunakan sendiri dan selebihnya baru jual. Ya, satu perkara yang menarik, ada barang-barang yang tidak ada di tempat lain. Contohnya macam ini, Azhar tahu ke apa ni? Garam bukit cikgu. Ya, sebab ada name tag di sini. Betul cikgu. Itu baik. Yang sebetulnya. Sebetulnya ya, baik. Ini garam bukit contoh ya. Jarang kita sendiri pun jarang lihat ya barang-barang seperti ini. Betul, baik. Jadi saya nak pergi kepada yang ketiga iaitu mata wang. Untuk berjual beli, ya, hebatnya kerajaan Melayu kita ini, kita ada sistem ekonomi sebenarnya. Ya, jangan kita lihat British datang membawa wang fiat ya, mata wang kertas. Kita sebenarnya sudah ada mata wang. Contoh kita lihat pada gambar ini Pahang, dia ada mata wang namanya mata wang pitis ya. Kemudian ada mata wang Perak, kemudian kerajaan Perak misalnya, dia ada mata wang namanya mata wang bongkah timah ya, atau dikenali sebagai bido. Hari ini kita pergi ke Perak ada nama tempat bido kan. Baik cikgu, kalau sebut mata wang pitis tu, adakah Kelantan ambil daripada perkataan ni cikgu? Pitis. Dia pitis ini satu perkataan atau istilah yang sudah dipakai pada zaman itu, dan di Kelantan pun ada penggunaan mata wang pitis. Yang hari ini kalau orang Kelantan dia masih lagi menggunakan istilah yang sama. Tadok pitis. Tadok pitis boh. Kalau orang Ganu dia kata tadok pitis boh ya. Dia cakap begitu ya. Jadi Melaka tu. Ya, itu untuk contoh pengaruh sejarah ya kepada alam budaya kita. Baik cikgu. Ya. Kita ada masa lagi? Ada cikgu, silakan. Ada lagi. Saya teruskan kepada kerajaan yang ketiga, iaitu kerajaan Terengganu. Sultan Zainal Abidin pertama ini memperkenalkan mata wang berupa wang kupang, juga dinamakan sebagai mata wang pitis. Dan yang keempat ialah kerajaan Selangor. Uniknya di situ lihat ada tulisan Jawi ya, Azhar. Baik. Dalam keempat-empat ini kita lihat mereka ada mata wang sendiri. Mereka tidak menggunakan mata wang yang sama. So maksudnya setiap negeri tu adalah macam sekarang ni kita menggunakan satu. Maksudnya ringgit Malaysia tu semua menggunakan mata wang yang sama, nilai yang sama. Kalau dulu mata wangnya berbeza dan nilainya juga berbeza cikgu. Ya betul. Jadi satu perkara ialah mereka menggunakan mata wang yang berbeza. Kemudian kita sudah ada sistem. Sistem namanya sistem sukat, sistem timbang ya, dan juga ada kadar pertukaran mengikut jumlah yang ditetapkan ya. Saya nampak anak murid saya ada melambai lagi di sana ya. Baik, mungkin siapa yang nak bertanya soalan tu silakan. Puteri ke? Kalau ada yang mungkin nak ajukan soalan kepada cikgu. Okey, silakan Puteri. Puteri. Ataupun princess, princess. Kenapa mata wang masa tu dia berbeza? Dia tak sama. Bagus soalan dia. Soalan dia tanya, kenapa berbeza? Setiap negeri berbeza. Dia begini ya, Puteri. Cikgu nak bagi contoh begini. Kalau Puteri pergi ke Selangor hari ini, Puteri beli baju pakai duit not apa? Not apa Puteri? Mata wang apa? Ringgit Malaysia. Ringgit Malaysia, betul. Kalau pergi ke Kelantan pakai mata wang apa? Ringgit Malaysia juga. Ya, kita tak pakai dolar Amerika Syarikat di Kelantan ya. Tetapi kalau Puteri pergi ke Singapura, boleh tak pakai mata wang ringgit di sana? Puteri akan pakai apa? Dolar juga cikgu. Ya, dolar Singapura. Jadi kerana kita membincangkan pada waktu ini, kerajaan ini belum berbentuk negeri seperti yang ada hari ini. Hari ini kita ialah negeri yang digabungkan dalam Persekutuan Tanah Melayu. Kita bentuk pula Malaysia, jadi kita boleh pakai mata wang yang sama. Tetapi pada masa ini, kerajaan ini ialah kerajaan asingan. Sama macam kita nak pergi ke Singapura, kalau pedagang dari Perak nak pergi berdagang di Pahang, mereka kena guna mata wang pitis. Orang Pahang nak pergi ke Perak, ya, kena pakai mata wang bidor. Itulah bezanya dulu tak ada pasport lah kot cikgu kan. Ya, tak ada pasport lah ya. Immigration belum wujud lagi pada zaman itu ya. Ya. Tak ada istilah pendatang haram tanpa izin lah waktu itu ya. Baik cikgu. Ya. Teruskan cikgu. Ya, baik. Tadi saya sebenarnya saya tinggalkan satu tugasan kepada anak-anak murid saya, iaitu bila kita lihat mata wang Selangor ini masih lagi tercatat tulisan Jawi ya. Kita lihat di sini ada negeri, ada Selangor, ada Darul Ehsan ya, ditulis di situ pada mata wang. Ini uniknya sistem mata wang Melayu ini, dia memperkenalkan pemerintah pada zaman tersebut ya. Dia jadi satu bukti arkeologi juga untuk kita kaji sejarah lama. Jadi satu tugasan tadi ialah kita nak tengok adakah pelajar kita ni, khususnya Amitra ya, mampu tak menulis Jawi, atau mereka seperti dalam monolog kita tadi, Jawi sudah mati atau sebenarnya Jawi masih lagi hidup, ataupun mereka jadi macam saya tadi cikgu, jangan mengeluh, kan aku ada, aku setia padamu sampai mati. Itu dia. Baik, cikgu dah bagi tugasan kepada semua pelajar-pelajar. Baik, so sekarang ni kita nak tengok hasilnya. Mungkin anda boleh tunjukkan di skrin anda kita panggil tugasan yang telah pun anda selesaikan, untuk kita nak tengok sama-sama. Baik, silakan. Semua boleh angkat ataupun ke baru nak tulis? Itu dia. Wow, cantiknya tulisan Amitra. Okey, Puteri Hanim. Oh, khotnya cantik. Ya. Ini khot ya. Ini khot. Satu pelajar saya galakkan ialah supaya menarik minat mereka untuk mencintai Jawi ialah menulis dalam bentuk khot. Baik, Atira tulis Syair Tawarikh Zainal Abidin. Ya, betul. Kalau ni ada nama dia khot ni. Okey. Nama apa? Boleh Azhar tanya pada pelajar sendiri. Okey, Atira ni apa? Ya. Atira, apakah namanya khot ini? Khat Farsi. Khat Farsi. Khat Farsi. Tengok, lihat pada bentuknya. Angkat sikit Atira. Atira. Lihat ya. Baik, itu dia. Cantik Syair Tawarikh Zainal Abidin. Baik, kita tengok Puteri. Puteri tulis apa tu? Kenang-Kenangan Selangor. Betul tak cikgu? Ya, betul. Dia siap ada dia punya apa? Itulah pertambahan-tambahan untuk mencantikkan tulisannya. Bentuknya berbeza ya. Ya, itu khat apa tu? Puteri, khat apa Puteri? Ini Khat Sulus. Sulus. Okey, tadi Fasin ni Sulus. Baik, kita tengok Suhairil. Suhairil, boleh angkat? Suhairil tulis Hikayat Pahang. Ya. Betul cikgu? Betul. Okey. Itu khat apa Suhairil? Kena unmute mic Khairil. Suhairil. Khat sama macam dia orang tadi. Sama, senang jawapan kan, copy paste dia. Mana boleh macam tu. Baik, Erin, kita tengok Erin punya hasil tugasan yang Erin dah selesaikan. Mungkin Erin boleh tunjuk dekat skrin untuk kita tengok, ataupun Amirta silakan. Okey, ini ditulis Misa. Sekali lagi tak nampaklah Amirta. Tak nampak Amirta. Dia tulis Misa Melayu Ya, betul. Betul. Ini khat apa Amitra? Yang ini jenis khat Diwani. Khat Diwani. Sebab sambungan-sambungan tu macam agak tricky, kita nak faham. Dia sengit, menyondong dari pada atas sengit ke bawah, dan selalu orang buat hiasan di dinding. Itu dia. Baik, dahsyat Amitra. Baik, the last one, Erina Juin. Silakan. Najwin. Boleh tunjukkan hasil. Baru nak tulis cikgu kantoi. Ayo. Erin baru nak tulis. Baik, sambil-sambil Erin mungkin nak siapkan ataupun nak selesaikan, cikgu kita nak bacakan dulu satu kad yang mana dihantarkan kepada kita oleh pelajar-pelajar daripada seluruh negara. Saya nak pick satu. Ini yang comilnya. Sempena Hari Guru dengan tema kita berguru demi ilmu bina generasi baharu. So, dia ada lekatkan dekat sini. Kena buka Baik, saya buka lah. Ini daripada adik kita Fuzah Marisa binti Amran daripada 5UM SK Merlimau 2. Dihantarkan kepada kita. Cantik. Dia letakkan bunga lagi. Wow. Zeng. Dia macam alat muzik. Penama dia. Saya pun tak ingat lah cikgu. Mungkin boleh main sambil bersyair Azhar. Akudin, maksud saya akudin cikgu. Ya. Kan. Okey. Baik, ditulis selamat Hari Guru. Dalam ni ada kad lagi cikgu. Okey. Wow, cantiknya. Ini gambar. Gambar dia dengan guru-guru. Yeah. Okey, kuncupkan balik. Sama juga ni ada kad, ada beg dan ada kad dalam ni. Okey. Ini nampak macam ambil duit raya cikgu eh. Oh, dia tulis. Okey, ini terima kasih cikgu. Dia kata, saya Fuzah Marisa binti Amran dari SK 552 ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Saya mendoakan semoga semua guru berada dalam rahmat ilahi. Jasamu guru akan kukenang hingga ke akhir hayat. Saya sayang cikgu. Itu dia. Baik. Terima kasih kepada adik kita yang menghantarkan kad ini, Fuzah Marisa. Baik, kita nak tengok hasil kerja kan tadi. Erina Juin. Pandai dia. Baik, kitab apa tu tadi? Kitab tip. Yeah. Ini perubatan. Kitab perubatan. Okey, dia ambil daripada perkataan Arab cikgu. Baik, Erina Juin. Itu khat apa Erin? Erin sebab dia lambat tunjuk tadi, kita denda sikit. Tu khat apa Erin? Tak apalah. Kan Erin tengah fikir kan kod apa ni, alamak kan. Tak apa Erin, tidak menjadi masalah. Kita kan, biasa kantor di dalam kelas kan. Yang penting dia dah tunjuk hasil tugasan, hasil kerja. Baik cikgu, kita nak teruskan cikgu? Ya, boleh kita teruskan juga. Baik, jadi kita balik semula kepada tajuk mata wang dan juga ekonomi kita ini supaya anak murid kita ni dia kuat ingatan dia tentang apa yang kita belajar hari ini. Baik, cikgu. Bila sebut pasal nak kuat ingatan, saya kira percaya cikgu nak test dia orang kan, cikgu? Ya, betul. Okey, sebelum cikgu bagi cikgu nak test dia orang, kita nak bagi dia orang rest dulu untuk dia orang ingat balik, dia orang nak refresh balik. Jangan risau, saya kautim untuk anda. Kita berhenti rehat seketika, kita kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. Kembali dalam Teras di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik cikgu, nampaknya semua pelajar-pelajar kita dah ready. Saya nampak tadi Suhairil pun macam okey, anytime dia kata macam tu cikgu. Dia kata anytime bagi soalan dekat dia. Baik, jom kita nak test mereka semua cikgu. Silakan cikgu. Baik, jika kita lihat di depan ini, ini seolah-olah hasil bumi yang lama. Ramai dah orang tak peduli, tak cari dah. Macamlah si Jawi tadi kan. Betul cikgu. Jadi hari ini saya nak tanya, berguna lagi tak, relevan lagi tak, ada nilai komersial lagi tak barang-barang ini dalam pasaran dunia semasa? Itu satu soalan. Kita bagi soalan kebat sikit sebab ini dah sekolah menengah, tadi sekolah rendah kan. Betul. Jadi kita cuba tengok ada tak siapa yang nak jawab. Baik, siapa yang nak jawab? Boleh unmute mic anda dan juga boleh lontarkan jawapan anda yang diajukan oleh cikgu tadi. Adakah masih relevan ataupun masih perlu ataupun masih adakah bahan-bahan ini dalam pasaran hari ini dalam bentuk komersial dan sebagainya. Baik, siapa yang nak jawab? Atira, baik, silakan Atira. Masih lagi wujud dan masih lagi reliving. Masih, kenapa? Sebab ini akan membuka peluang pengerjaan seperti masa sekarang. Okey, baik. Membuka peluang pekerjaan, dan kalau boleh saya tambah sikit cikgu, adakah betul kalau ianya juga sebagai keperluan asas kita pada hari ini, contohnya macam padi, beras tadi, kan, garam juga, lada hitam dan rempah ratus tu, betul tak cikgu? Betul. Adakah betul jawapan Atira tadi? Betul. Okey, tahniah Atira. Dia saya berikan contoh tambahan begini kan. Jika kita lihat sarang burung layang-layang ni, dulu saya nak tanya Azhar jugalah. Baik cikgu. Asyik tanya budak aje. Kita tanya host kita hari ini. Alamak. Kalau dulu di mana kita nak dapatkan sarang burung layang-layang ini, ya? Baik. Mana? Kalau dulu cikgu, kita nak dapatkan sarang burung layang-layang ni adalah dalam hutan cikgu. Dalam hutan tu di mana? Atas pokok? Atas pokok kah? Atas angin. Selain dalam gua cikgu. Dalam gua, ya betul. Jadi Azhar boleh bayang tak macam mana nak ambil sarang burung layang-layang ni dalam gua? Mudah atau susah? Susah cikgu. Ya, jadi saya nak tanya sekarang ini, macam mana di mana kita boleh dapatkan sarang burung layang-layang? Sini ada dah orang dah buat bangunan untuk bela burung layang-layang cikgu. Namanya rumah sarang burung walik. Burung walik, betul cikgu. Itu satu contoh bagaimana kegiatan ekonomi ni yang dulunya orang sarang burung layang-layang apa tu, ya, sekarang ini dia antara bahan yang dieksport ke China, ya. Betul. Dan kalau kita tengok air ni banyak cikgu, dia pun dijadikan minuman cikgu. Kalau kita tengok air ni kan banyak, dan ada juga digunakan untuk perubatan, ya. Itu satu contoh. Jadi bila kita belajar sejarah hari ini, kita boleh lihat bagaimana sejarah itu tidak mati. Kita ambil semula inspirasi daripada sejarah lama, kita hidupkan kembali. Di depan saya ini di seluruh Malaysia ada bakar-bakar usahawan. Manfaatkan bahan yang cukup bernilai yang ada di negara kita. Baik, yang kedua ialah bila kita lihat kepada tulisan Jawi tadi, jangan biarkan ia mati. Boleh saya tanya satu soalan lagi kepada anak murid saya? Boleh cikgu, silakan cikgu. Soalannya ialah, jika kita lihat tulisan Jawi ni yang ada pada hari ini, sedikit saja penggunaannya. Ada yang orang tak kenal huruf dah, macam dalam monolog tadi. Jadi soalan cikgu ialah, bagaimana kita nak memastikan Jawi tadi tidak mati? Itu dia. Baik, silakan. Siapa yang nak menjawab? Bagaimana kita nak menentukan atau bagaimana kita nak bagi Jawi tadi tidak mati? Baik, Puteri Hanim, silakan Puteri. Ada beberapa cara untuk kita elakkan daripada tulisan Jawi ni mati bila zaman. Antaranya, kita boleh buat kempen supaya ada rasa kesedaran dalam setiap diri masyarakat yang tulisan Jawi itu penting sebenarnya. Selain daripada itu, melalui pendidikan pun boleh juga. Contohnya macam belajar macam kita sekarang ni. Last kali, kalau kita tengok contohnya dekat negeri Pahang lah, kita tengok penggunaan tulisan Jawi dekat papan tanda ataupun signboard kedai runcit ke pasaraya ke dah diwajibkan. So mungkin daripada benda ni, tulisan Jawi takkan hilang lah. Baik, itu dah langkah-langkah yang diberitahu oleh Puteri tadi cikgu. Betul ya, sangat bagus idea dia. Sebelum tamat sesi ni, saya nak tanyalah cikgu. Biasanya pagi-pagi raya, kita pun akan nampak kalau Puteri sebut tadi di papan tanda. Kalau pagi-pagi raya selepas solat raya tu, selalunya kita nampak tulisan Jawi ni di mana? Kita pergi ziarah satu tempat. Di mana? Okey, selalu di perkuburan cikgu. Ya, dekat mana ditulis tulisan Jawi tu? Dekat papan tanda tu, tanah perkuburan, satu lagi dekat batu nisan. Batu nisan. Jadi nasihat saya ialah jangan biarkan yang di dalam tanah itu ialah tulisan Jawi, biar ia hanya terpampang pada batu nisan saja. Yang mati ialah manusia, jangan mati budaya, jangan mati adat dan tradisi. Jadi itu kita angkat sejarah kita ini kerana kitalah yang menghidupkannya dan kita juga boleh mematikannya. Alright. Baik cikgu. Itu dia seronok sebenarnya kita belajar berkenaan dengan sejarah dalam persuratan dan ekonomi. Dan sekarang ni cikgu, tadi cikgu bagi dekat saya pen dan juga kertas ni. Cikgu, katanya nak kena buat aktiviti. Apakah aktiviti tu cikgu? Sebab saya agak cemburu jugalah bila lihat dalam bakul tu kan semuanya Rumi saja, ya. Tidak ada Jawi, dan sekarang ni orang buat hashtag pun, hashtag terima kasih cikgu, tapi dalam tulisan apa? tulisan Rumi. Ya, betul. Hari ini saya nak mengajak sahabat setia saya tadi yang kata nak hidup semati, kita tulis hashtag terima kasih cikgu dalam tulisan Jawi. Kita cuba. Okey, baik cikgu Nak kena tulis ya cikgu Terima kasih cikgu kena tunjuk bismillahirrahmanirrahim. Saya tengah fikir nak ambil khot apa ni macam tahu khot cikgu. Saya cubalah cikgu, saya cuba. Khot hentam kroma boleh. Asal boleh dibaca saja. Bismillahirrahmanirrahim. Khot nahwan Ada orang cakap khot nahwan. Ada khot nahwan ke cikgu? Itu taranum Itu taranum. Cikgu, saya dah silap titik lah cikgu. Tak apa. Macam mana cikgu? Padam sahaja. Alamak. Lain pula jadinya ni. Okey. Okey, nervousnya. Saya sebab pakai jam cikgu, so dia jadi geram dia rasa. Okey. Saya harap Puteri dan juga rakan-rakan yang lain tak gelakkan saya lah. Kita cubalah kan, kita belajar. Tak ada yang salah dalam belajar ni. Tak ada salah cikgu Ya, betul. Nasib baik cikgu. Yang salah ialah tak nak belajar. Okey, nasib baik cikgu cover saya cikgu. So kalau tak cantik tu okeylah, at least kita belajar cikgu kan. Saya kena cover host saya, tidak nanti lepas ni tak dipanggil lagi Aduh, baik cikgu. Okey, saya rasa saya dah siap cikgu. Ini khot saya ni adalah khot macam cikgu cakap tadi, khot hentam kromo. Hentam kromo. Nama cikgu. Boleh saja, janji boleh dibaca. Janji boleh dibaca. Baik, cikgu nak tunjuk dulu ke saya tunjuk dulu cikgu? Sebab saya rasa daripada saya digelakkan dulu, baik cikgu digelakkan dulu. Biar saya dululah Saya macam lagi sekali kita kena. Okey tak, kita tunjuk sama-sama lah cikgu. Kita tunjuk sama-sama lah cikgu Baik, kita tunjuk sama-sama. 1, 2, 3. Okey. Okey dia, ini adalah hasilnya. Cikgu punya cantik lah. Cantik ke? Oh, cantik cikgu. Kalau cikgu tengok saya punya, tengok nampak? Ni kawan saya, Cikgu Arif tengok ni, dia marah saya. Saya nak tulis padahal terima kasih bukan terima kasih. Itu Cikgu Arif, sahabat saya selalu sebut. Ini namanya khak bentuk. Khak balik? Khak bentuk. Boleh dibuat macam-macam bentuk. Sebenarnya saya nak buat dia punya tu. Macam sahabat kita tadi, Puteri, nak buat dia punya apa hiasan-hiasan tu. Ada baris. Tapi jadi lain. Baik, itu dia. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, cikgu. Kita dah seronok dapat belajar bersama-sama berkenaan dengan persuratan dan juga ekonomi. Dan kita, macam cikgu cakap tadi, kena membudayakan kita punya khazanah dan juga budaya kita. Jangan dibiarkan mati. Itu dia. Baik. Mungkin kata-kata akhir, cikgu, untuk pelajar-pelajar kita di Google Meet dan juga penonton kita di rumah. InsyaAllah, silakan cikgu. Saya nak patah balik sekejap. Oh, patah balik cikgu. Untuk kata-kata yang cukup hebat. Diungkapkan oleh Julius Caesar, Maharaja Rom, kepada Senat Rom. Dia sebut, kata-katanya ialah Veni, Vidi, Vici. Maksudnya, I come, I saw, I conquer. Saya datang ke sini, saya lihat anda semua, anda lihat saya. Semoga kita semua boleh menguasai. Kita menakluki fakta-fakta sejarah. Ingat, sejarah perlu dijiwa, bukan untuk sekadar dibaca. Baik, itu dia. Terima kasih banyak kepada Cikgu Ahmad Baihaqi Muhammad Yunus, Guru Sejarah SMK Mahmud Raub Pahang dan juga rakan-rakan kita di Google Meet. Kadang suri bersama kita. Terima kasih banyak. Dan kita harap kita dapat terus membudayakan sejarah dalam kehidupan kita. Kepada anda semua, jangan lupa temu janji Teras setiap hari jam 8 pagi hingga 10 pagi. Dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Suka tajuk tentang adat istiadat ini sebab banyak saya tidak tahu tentang sejarah Kesultanan Melayu. Maka melalui slot ini saya boleh faham tentang budaya dan adat resam di negara kita. Daripada tajuk yang dibincangkan sebentar tadi, kita dapat rumuskan sebenarnya banyak unsur patriotisme yang boleh dipelajari oleh generasi muda. Misalnya, menghargai adat istiadat yang telah kita warisi sejak daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Selain daripada menghargai, kita hendaklah memelihara adat istiadat ini agar tidak ditelan zaman. Dan akhir sekali, sebagai rakyat Malaysia, kita sepatutnya rasa bangga kerana ini merupakan idea di negara kita. Didik TV KPM.